Ya, hashtag keluarga Malaysia itu merupakan aspirasi oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sudah pasti ia juga diterjemahkan kepada setiap kementerian dan juga bagaimana ia diasimilasikan dalam pengaplikasian dan juga penterjemahan set tingkah laku dan juga dasar-dasar di setiap kementerian. Hari ini juga kita nak bercerita tentang aspirasi keluarga Malaysia Kementerian Kerja Raya. Mm -hmm. untuk kita membincangkan dengan lebih lanjut sebenarnya berkenaan aspirasi keluarga Malaysia ini di bawah portfolio Kementerian Kerja Raya kami bawakan menteri kerja raya sendiri iaitu Yang Berhormat Datuk Seri Haji Fadilah Haji Yusof bersama kita hari ini di studio untuk berkongsi berkenaan dengan aspirasi KKR. Okey, Assalamualaikum, selamat pagi. Datuk Sri, Waalaikumsalam. Kasih. Alhamdulillah, Datuk Sri. Uh, ini juga merupakan penerusan yang sudah pasti diteruskan oleh pihak Kementerian Kerja Raya. Dalam keluarga Malaysia itu digambarkan secara universal. Namun begitu, aspirasi keluarga Malaysia di pihak Kementerian Kerja Raya juga mempunyai fokus dan juga dasar yang tersendiri. Jadi, di peringkat awal ini mungkin uh, yang berhormat boleh kongsikan berkenaan aspirasi keluarga Malaysia Kementerian Kerja Raya. Pertama uh, sekali, terima Terima kasihlah kepada RCM uh -huh. yang menjemput uh, Kementerian Kerja Raya untuk bersama pada pagi ini uh, berkongsi da dalam konteks uh, keluarga Malaysia ini uh, Kementerian Kerja Raya sebenarnya memfokuskan kepada kesejahteraan rakyat yeah. yang kedua kepada pemulihan ekonomi khususnya dalam sektor pembinaan Sebagai uh -huh. uh, sebagaimana kita sedia maklum, Kementerian Kerja Raya bidang tugas utamanya ialah pembangunan infra, uh -huh. pembangunan kerajaan dan juga penyelenggaraan dan membangunkan sektor pembinaan dalam Malaysia. Sebab itu kita memfokuskan pada kesejahteraan. Bila kita kata kesejahteraan rakyat, ialah memberi kesesaan pada rakyat dari segi penggunaan jalan raya. Kedua, dalam sektor pembinaan kesejahteraan rakyat juga kita melihat bukan sahaja kepada orang awam dari segi keselamatan, tapi juga pekerja-pekerja dalam sektor pembinaan itu sendiri. Sebab itu kita kena bangunkan dasar, kita kena bangunkan strategi dan membangunkan SOP berhubung kait dengan kesihatan dan juga keselamatan pekerja pembinaan itu sendiri. Yang juga tidak mendedahkan bahaya kepada orang ramai yang melalui hmm. uh, sepanjang jalan ataupun kawasan pembinaan. Hmm. Uh, yang ketiga kita melihat juga kepada sektor pembinaan itu sendiri. Itu industri players dengan yeah. uh, industri players ini sebab Sektor pembinaan merupakan salah satu penyumbang terbesar dalam pembangunan ekonomi kita. Jadi kita kena gerakkan, kita kena pastikan sektor pembinaan ini rancak berjalan. Sebab itu kita kena melibatkan industri players memahami apakah cabaran mereka, khususnya dalam waktu pandemik ini. Apakah sokongan, bantuan daripada kerajaan dari segi dasar, dari segi strategi, malahan dari segi perundangan itu sendiri. Sebab itu kita melibatkan mereka dalam segala pembincangan. Kita uh, interaktif dengan mereka, uh, libat urus dengan mereka, dan akhirnya kita bawa ke kabinet dan sebagainya, memastikan bahawa industri players ini akan dapat menggerakkan ekonomi dalam sektor pembinaan, sama ada projek kerajaan maupun daripada investment daripada private sector itu sendiri okay. dalam bidang uh, sektor pembinaan itu. Mm -hmm. uh, diharapkan dengan itu berlakulah pemulihan ekonomi dan pemulihan itu akan memberi kesejahteraan kembali kepada rakyat kita. Mm -hmm. okay aspirasi keluarga Malaysia meletak, meletakkan sasaran um, dalam tempoh selama 100 hari untuk mencapai segala objektif yang telah pun digariskan. Um, jadi kalau uh, Datuk Sri boleh kongsikan apa relevan 100 hari ini uh, untuk um, me menyempurnakan segala aspirasi keluarga Malaysia terutamanya di bawah portfolio Kementerian Kejeerayaan. Inilah uh, biasalah bila satu-satu kerajaan ditubuhkan memang orang akan melihat pada 100 hari pencapaian. Begitu juga bila Yang Amat Berhormat Datuk Sri Ismail dilantik sebagai Perdana Menteri, dia memberi komitmen dalam satu hari ini apakah fokus kita, apakah pencapaian boleh kita persembahkan pada rakyat. Menunjukkan komitmen kerajaan ini kepada rakyat dan pada negara kita. Sebab itu kita melihat bahawa Uh, satu sehari ini ialah satu yang kita boleh laksanakan yang akan memberi impak pada kelangsungan kehidupan rakyat khususnya dalam sektor pembinaan itu sendiri yang saya katakan tadi uh, bila saya katakan kita nak gerakkan misal kata ekonomi negara itu bagaimana kita nak terjemahkan dalam kementerian kita ya. uh, dalam pelaksanaan projek itu sebab itu kita memberi sebagai contoh salah satu ialah uh, mengeluarkan surat setuju terima kontrak projek dah ada, kewangan dah ada tapi kena percepatkan proses itu. Jadi kita memberi komitmen dalam 100 hari akan ada 120 uh, surat setuju terima akan dikeluarkan. Okay. Apakah kesannya pada rakyat? Kesannya ialah kontraktor akan mendapat projek. Bila dapat projek peruntukan akan turun. Bila peruntukan akan turun akan memberi pekerjaan, ruang pekerjaan kepada pekerja. Mm -hmm. Akan memberi ruang ekonomi kepada pembekal-pembekal uh, sektor Uh, pembinaan ini termasuklah konsultan, peguam pun akan dapat, hmm. bank pun akan dapat sebab pinjaman akan bergerak hmm. dan akhirnya ini akan meluaskan bukan saja ruang pekerjaan, ruang ekonomi tapi akhirnya akan menggerakkan ekonomi dan kesuhannya akan memberi manfaat bukan saja pada rakyat tapi impak pembangunan ekonomi itu kepada negara kita. Yeah yang disebutkan oleh YB Datuk Sri tadi rantaian dalam sektor pembinaan itu juga luas bukan saja disebutkan kepada tertumpu kepada sektor dan juga mereka terlibat di padang ataupun di lapangan saja tetapi di peringkat pentadbiran di peringkat perkhidmatan dan sebagainya dalam perihal kita melihatkan kepada golongan sasar disebutkan tadi bagaimanakah perancangan dan juga jangka masa yang ditetapkan itu akan memberikan sedikit demi sedikit penambahbaikan khususnya apabila perkara-perkara yang digambarkan sebelum ini dapat memberikan kesan yang lebih positif kepada golongan sasar dalam tempoh yang ditetapkan. Bila kita katakan golongan sasar, kalau, kalau kita ingat dulu uh, fasa pertama PKP uh -huh. tahun 2020, kita kerugian lebih kurang sebelas ke enam belas bilion ringgit. Yeah. Maknanya ekonomi tidak bergerak, kerja tidak dapat dilaksanakan. Sebab itu bila diperkenalkan dengan uh, program pemulihan ekonomi, maka sedikit demi sedikit, fasa berfasa kita bukakan uh, sektor pembinaan. Sektor pembinaan memang yang kerja kritikal tak pernah ditutup. Ya. Uh, ini yang uh, kita nampak keberkesanannya dengan kita memberi peluang ini kepada rakyat kita. Khususnya ada program, khusus untuk... Kelas G1 hingga G4. Peruntukan yang besar, G1 dan G4 inilah dalam konteks kerja-kerja penjagaan jalan. Ini akan terus pergi ke daerah. ...akan terus pergi kepada pingkat negeri dan sebagainya. Ini akan menggerakkan ekonomi setempat. Dan peluang ini adalah khusus pada kawasan-kawasan tertentu... ...ataupun daerah-daerah yang mendapat manfaat daripada kawasan itu. Sebab itu kita merasakan bahawa SST itu memainkan peranan penting. Dan alhamdulillah setakat ini kita dah mencapai... ...sehingga awal November ini tadi daripada 110 sasaran kita, 120 kita dah mencapai 108 SST yang dah dikeluarkan. Mm -hmm. Ini sudah pasti memberi ruang pekerjaan memberi ruang ekonomi dan pada masa yang sama kita melatih dan upskill pekerja-pekerja kita dengan uh, melalui CIDB dan sebagainya. Hmm. Ini amat penting hmm. sekali. Okey. Dalang YB Datuk Sri menyebut perkataan pencapaian itu. Um, hmm. Kalau boleh YB Datuk Sri kongsikan kepada penonton hari ini, um, setakat ini bagaimana pencapaian yang telah pun ataupun program, -program uh, yang telah pun dilaksanakan oleh uh, pihak KKR. Uh, satu dari segi dasar uh, termasuklah uh, untuk garis panduan kesempatan dalam bidang pembinaan misalnya kata yang dikelolakan oleh SDB yang kita dah luluskan dan SOP baru ini nanti ataupun garis panduan baru ini mesti dipatuhi oleh uh, sektor pembinaan. Ini pun dah dapat kelulusan. Yang kedua yang saya katakan tadi SST 120 insya-Allah akan tercapai uh -huh. uh, menjelang satu hari ini. Yang ketiga ialah kita melihat kepada salah satu fokusnya ialah Uh, ...kita nak melihat bahawa dalam konteks lebuh raya... Hmm. ...lebuh raya, bila kita sebut lebuh raya... ...ini menjadi isu yang paling besar kan... Yeah. ...orang marah, tol asyik naik, naik dan hmm. sebagainya... ...bila naik, kerajaan kena bayar pampasan... Hmm. ...dan uh, suka cerita saya katakanlah... ...kita dah tubuhkan jawatan kuasa khas... ...di mana tiga menteri terlibat... ...saya sendiri, uh, menteri ekonomi kita... datuk okay. Sri Mustafa dan juga menteri kewangan... datuk Sri uh, Tengku Zafrul dan kita ada jawatankuasa khusus membincangkan dan alhamdulillah ada berapa cadangan sudah pun dibawa ke kabinet secara prinsip dah diputuskan oleh kabinet bersetuju dengan cadangan-cadangan pertama sekali ialah untuk memastikan perundingan dengan syarikat-syarikat konsesi ini akan dimuktamadkan perundingan lanjut akan dibuat tapi secara prinsip dah dipersetujui bahawa kita nak berunding supaya tol ini nanti terutamanya yang dalam bandar ini tidak akan sekurang-kurangnya tidak dinaikkan dan dalam tempoh Uh, yang ada lagi berbaki kepada syarikat konsetis tersebut, hmm. kalau dapat dikurangkan, hmm. itu matlamat kita. Tapi yang penting ialah kerajaan tidak akan membayar lagi pampasan pada mereka. Okay. Maka kita akan lanjutkan tempoh tersebut dan sepanjang pelanjutan itu tiada kenaikan, malahan kemungkinan besar kita akan dapat mengurangkan kadar tol kepada pengguna. Jadi maknanya akan tercapai hasrat kita, kesejahteraan tadi mengurangkan kadar tol, bebanan kewangan pada rakyat kita. Hmm dua bebanan pada kerajaan sebab kerajaan tak perlu lagi membayar uh, pampasan. pampasan tapi manfaat kepada syarikat konsesi juga uh, ianya memastikan kelangsungan uh, program PFI ataupun PPP public private partnership itu iaitu pelaburan daripada pihak swasta akan dapat menggerakkan ekonomi negara kita melalui sektor pembinaan. Ya. Sebab sekarang ini kita memerlukan sektor uh, private sector ini terlibat dalam menggerakkan ekonomi itu khususnya melalui sektor pembinaan. Sebab itu investment ini penting uh, untuk kita galakkan uh, private sector ini terlibat bersama dalam membangunkan infra negara kita. Ya, sudah pasti apabila keterbukaan pihak kerajaan untuk membuka lebih banyak ruang kepada sesuatu swasta terlibat ia juga akan memberi gambaran bahawasanya kita sudah bersedia beralih kepada satu fasa ekonomi yang lebih baik untuk diterjemahkan. yang berhormat Datuk Seri, kita juga tidak lupakan apabila kita bercerita tentang keluarga Malaysia bukan hanya di Semenanjung tetapi di Sabah dan juga Sarawak khususnya. Dan sudah pasti aspek-aspek pembangunan infra di kawasan Sabah dan juga Sarawak juga diberikan tumpuan oleh pihak kementerian khususnya di pihak kerajaan persekutuan. Bagaimana dalam perihal ini korelasi bersama dengan kerajaan negeri di kerajaan negeri Sabah dan juga Sarawak juga untuk memastikan aspek-aspek pembangunan infra dan penyelenggaraan mencapai tahap yang minimum khususnya apa yang diingini di peringkat persekutuan YP? Memang hasrat uh, kerajaan uh, di bawah kepimpinan yang berhormat Perdana Menteri melalui konsep keluarga Malaysia ini salah satu ialah keterangkuman. Ya. Bila keterangkuman kita kena melihat bahawa bagaimana kita nak merapatkan jurang uh, pembangunan di antara negeri, di antara wilayah. Sebab di Malaysia kita ada tiga wilayah Semenanjung satu wilayah Sabah satu wilayah Sarawak satu wilayah. Ya. Jadi kita kena melihat dari segi jurang, dari segi pembangunan itu di antara wilayah ini. Tetapi pada masa sama kita kena melihat juga negeri-negeri. Ya. Sebab itu fokus pengum pengumuman dalam Rancangan Malaysia ke-12 ialah dalam konteks keterangkuman ini kita nak merapatkan jurang kepada negeri-negeri yang ketinggalan. Ya. yang disebut ialah Kelantan, okay. Kedah. ...Berlis, termasuk Gat Tanganu, Sabah dan Sarawak. Dan sebab itu Sarawak, Sabah diberi tumpuan khusus. Dan sebab itu peruntukan tertentu dikhaskan di untuk Sabah dan Sarawak... ...dari segi pembangunan. Sebab itu di Sabah, Sarawak, dari segi infra yang terbesar... ...ialah uh, PEN Borneo. Yeah. Ini diwujudkan awal lagi waktu barisan nasional dulu. Dan terus disambungkan dan sudah pasti ada cabaran dengan kekangan kewangan yang ada bagaimana kita nak pastikan keseluruhan fasa dalam pembangunan Pen Borneo itu dapat tercapai. Sarawak Alhamdulillah fasa pertama daripada Tanjung Datuk ataupun daripada Tanjung Datuk sampai ke Miri hampir sekarang ini sudah mencapai hampir 75%. InsyaAllah minggu Sabtu ini kita akan bukakan salah satu lagi yang dah siap. Kau ya. di-package uh, di kawasan Julau. Uh, cuma di Sabah untuk fasa pertama, dia ada 35 packages. Daripada 35, hanya setakat ini 16 yang telah dimuktamadkan. Maknanya dah ada peruntukan, uh -huh. dah dilantik kontraktor. So cabaran bagaimana kita nak menyelesaikan yang baki uh, lebih kurang 19 lagi yang belum ada peruntukan. Dulu dah ada peruntukan waktu Kerajaan Barisan Nasional tapi bila perubahan kerajaan dulu Pakatan Harapan uh, melihat kembali kepada menarik balik peruntukan dari segi uh, dana infra hmm. dan hanya akan memperuntukkan melalui dana pembangunan yang mana dana pembangunan itu sendiri terhad dari segi peruntukan jadi situ pun kita dah ada bentukkan jawatan kuasa untuk berbincang ya. bagaimana arah tuju untuk kita pastikan kita dapat mempercepatkan seperti mana hasrat uh, kerajaan negeri Sabah dan juga rakyat Sabah itu sendiri bagaimana kita nak percepatkan pembinaan sekurang-kurangnya fasa satu Pen Borneo Sabah itu hmm. uh, itu menjadi fokus kita juga uh, dan tidak ketinggalan kalau kita melihat di semenanjung pun uh, sebab itu central jalan central spine yang akan ya. menghubungkan uh, di Pahang Kemudian Kelantan daripada Kota Baru sehinggalah ke Bentong itu akan dapat disiapkan. Ia ni Alhamdulillah semua peruntukan sudah dapat pun. Ada yang dah siap, ada sedang dalam pembinaan, ada lagi yang akan dalam uh, proses perolehan. Mm -hmm. uh, dan kalau ini kita dapat uh, lengkapkan maknanya jalan utama perhubungan Uh, antara negeri-negeri uh, akan dapat kita muktamadkan sebab di Semenanjung kita dah ada uh, Lebuh Raya Pantai uh, Utara Selatan. Yeah. Kita ada juga West Coast Expressway. Hmm. Kita ada LPT 1, LPT 2. Kemudian jalan uh, Central Spine. Mm -hmm. Yang ketiga nanti uh, permintaan LPT 3 untuk dibangunkan juga yeah. uh, dan perhubungan ini maknanya melengkapkan perhubungan utama. Uh, dan begitu juga di Sabah, Sarawak dengan adanya Pembonio uh, cabaran yang akan datang ialah bagaimana kita nak pertingkatkan jalan sempadan uh, antara Indonesia dengan Malaysia khususnya Sabah dan Sarawak uh, sebab Indonesia dah, dah aktif uh, yeah. untuk membina jalan sempadan mereka, maka kita kena siapkan juga untuk Kemudahan perhubungan dan juga sudut keselamatan. Ya. Apatah lagi apabila peralihan ibu negara Indonesia yang akan dipindahkan nanti, ia mungkin akan memanfaatkan di kawasan sempadan rawak. Banyak sebenarnya um, perancangan yang yang akan dibangunkan untuk memastikan agar kesalinghubungan masyarakat Malaysia di sekitar negeri-negeri yang orang kata kurang. Uh, um, ...kemudahan seperti jalan raya dan sebagainya. Tapi, Datuk Sri, bila kita bercakap berkenaan dengan... ...pembangunan lebuh raya yang menghubungkan negeri... ...antara Utara Selatan ke Sabah dan Sarawak... ...ini akan melibatkan penerokaan kawasan-kawasan hutan di Malaysia. Dan bagaimana mungkin jaminan daripada KKR sendiri untuk memastikan... ...walaupun kita membangunkan satu infrastruktur yang bagus... ...untuk masyarakat Malaysia, tetapi dalam masa yang sama... ...kita turut menjaga kelestarian alam sekitar? Ini sudah pasti menjadi... Uh satu penekanan dalam uh, rancangan Malaysia ke-12 yang diumumkan, iaitu kemampanan yeah. dan juga kelestarian. Sebab itu di peringkat kementerian kerja raya, kita dah bangun dalam apa-apa projek kita nak yeah. buatkan ialah pendekatan baru uh, menggunakan kaedah dan teknologi baru uh, IBS uh, salah contohnya dengan ada IBS, ialah kalau kita dapat alihkan semua projek menggunakan IBS ianya akan lebih Uh, cost efficient dan cost efektif. Kawasan pembinaan lebih bersih sebab bahan buangan akan lebih kurang maka ianya lebih bersih dan selamat uh, di samping cost factor dan sebagainya. Yang kedua kita nak kenakan building information modeling. Dengan building information modeling ni sebenarnya perancangan tu semua dia buat secara digital. Ya. Dan kita akan melihat dari segi perancangannya, dari segi waktu pembinaan, malahan dari segi keseluruhan proses termasuklah kalau sampai hayat tempoh itu nanti bagaimana kita nak robohkan bangunan itu. Bagaimana bahan dapat digunakan kembali, apakah yang boleh dilupuskan dan sebagainya sehingga ke tahap itu. Itu maksudnya kita melihat pada sustainability dan juga kelestarian itu sendiri. Ini menjadi apa dan samping itu kita dah wujudkan juga sistem macam mana kita nak monitor. Uh, PH uh, apa orang kata PH ni bukan dari segi uh, kerajaan lah, tapi PH ni yang kita nak bangunkan ialah uh, salah satu uh, sistem untuk kita bangunkan iaitu memastikan teknologi ataupun kaedah pembangunan itu mestilah mencapai tahap skor uh, penarafan hijau PH penarafan hijau dari segi material dari segi proses dari segi apa uh, begitu juga di CIDB kita dah bangunkan uh, garis panduan Uh, supaya kadar penggunaan benda-benda yang lebih mesra alam hmm. akan dapat digunakan. Ya. Uh, ini menjadi komitmen kita semua. Ini penting hmm. untuk bukan saja untuk kita memastikan keadaan uh, persekitaran kita bersih, selamat dan yang penting ialah untuk masa depan. Ya. Sebab itu salah satu kaedah pembangunan kita kalau uh, di kawasan tinggi uh, yang melibatkan uh, banyak hutan dan sebagainya kita cuba minimiskan hmm. mengurangkan kadar Uh, pemotongan pokok dan sebagainya. Salah okay. contoh yang kita buat ialah rawang bypass. Mm. Yeah. Uh, kalau pernah pergi rawang mm. bypass bagaimana kita melihat struktur mm. jambatan yang begitu tinggi yeah. supaya kita tidak uh, mengurangkan pemotongan tanah dan juga pokok-pokok. Mm. Yeah. Mm. Ya. pasti ia bertepatan juga dengan pembangunan lestari di bawah sustainable development goal juga. Betul. Uh, yang Berhormat Datuk Seri apabila kita dilanda pandemik Covid-19 sudah pasti uh, ya sedikit keluhan daripada pemain-pemain dan juga penggiat-penggiat industri bukan saja kepada kontraktor yang dianggap sebagai gergasi tapi juga kontraktor-kontraktor kecil. Dan sudah pasti pengharapan daripada kontraktor-kontraktor kecil ini apabila sudah dibuka kembali sektor sosial dan juga ekonomi maka perihal tentang peluang untuk mereka kembali bernafas. Dan bagaimanakah yang boleh dizahirkan oleh pihak Kementerian Kerja Raya dalam melihat perihal untuk kita mendasari dan juga menyantuni kontraktor-kontraktor kecil yang ingin bertapak dan juga ingin meneruskan kelangsungan perniagaan mereka. Uh, program khusus yang saya katakan tadi Ialah hmm. pertama sekali kita ada Untuk uh, penyelenggaraan Yang dipokus kepada G1 dan G4 yeah. uh, Yang kedua ialah dalam konteks latihan hmm. Meningkatkan kemahiran uh, Kontraktor-kontraktor kita Kita tidak boleh sepanjang masa menjadi G1 Mm -hmm. uh, kita kena tingkatkan supaya kita tingkat ke kemahiran kita pengetahuan kita dan mm -hmm. menggunakan teknologi supaya kita ini nanti dapat bersaing uh, dalam bukan saja mengharapkan projek daripada kerajaan mm -hmm. tapi juga kita boleh terlibat bersama dengan projek-projek swasta yeah. sebab hanya sedikit saja projek daripada kerajaan mm -hmm. yang lebih banyak ialah projek di peringkat swasta dan mereka akan hanya berpeluang kalau mereka dapat tingkatkan kemahiran dan juga pengetahuan mereka dengan terlibat bersama sama dalam tender-tender daripada projek uh, pihak swasta. Uh, kemudian cabarannya ialah dalam G 1 itu sendiri hmm. dah begitu banyak uh, contractors dan untuk permulaan ramailah yang nak masuk. Hmm. Uh, kalau melihat daripada sebahagian daripada persatuan perkuf misalnya, hmm. kalau dapat mereka nak tutupkan. Hmm. Tapi kita tak boleh menutup saja tapi tidak memberi peluang pada orang-orang baru terlibat bersama. Yeah. Uh, sebab itu kita kena imbangi di antara uh, membuka peluang-peluang baru pada pemain-pemain baru khususnya yang telah mengikuti latihan vocational ataupun daripada politeknik ataupun yang keluar graduate daripada universiti. ...nak terlibat dalam konstruksi industri... ...maka kita beri peluang mereka mengikuti kursus di CIDB. Dan pada masa yang sama, JKR pun sekarang ini memberi latihan... ...bagaimana kalau mereka nak terlibat dalam bidang tender di, di JKR kita bagi didikan pada mereka supaya mereka tahu apakah kriteria yang perlu mereka penuhi untuk mereka berpeluang berjaya dalam proses tender-tender kerajaan itu sendiri. Kebanyakan mereka ditolak adalah sebab kebanyakan masanya teknikal. Mereka ya. tidak memahami proses penilaian itu sendiri. Maka kita begitu terbuka sekali. Okay. Um, tadi datuk Syah ada, ada menyebut berkenaan kerjasama antara rentas kementerian bersama dengan pihak swasta dan sebagainya. Apa antara perkara yang perlu diperhalusi untuk memastikan agar kerjasama rentas kementerian dan juga bersama pihak swasta ini um, sentiasa um, mungkin kekurangan sikit birokrasinya dan sebagainya untuk memastikan agar kelancaran segala aspirasi dalam masa 100 tahun ini dapat dipermudahkan? 100 hari. hari ini uh, yang, yang uh, fokus kita sudah pasti dalam sektor pembinaan ini dia memang merentas kementerian, uh -huh. merentas negeri, merentas PBT sekalipun sebab hmm. projek itu merata keseluruhan. Sebab itu alhamdulillah di bawah pendekatan kerajaan sekarang ini kita ada uh, kluster. Saya kata saya menjaga kluster infra. Hmm. Kluster infra ini yang terlibat bersama Kementerian Pengangkutan, Kementerian uh, Air dan sumber sumber asli, ke, malahan kementerian uh, wilayah pun kita jemputkan sama, kementerian sains teknologi semua kementerian ni ada uh, dan untuk rentas uh, sempadan ataupun rentas uh, kementerian ini, situlah kita akan selesaikan banyak masalah. Misalnya kata kalau kita nak membuat jalan, mm -hmm. jalan ini akan melalui tanah mm -hmm. tanah bidang kuasa kementerian lain, mm -hmm. uh, juga bidang kuasa negeri, mm -hmm. bidang kuasa PBT. Utility, telekom, air dan juga tenaga hmm. di bawah lain-lain kementerian dan pihak bioka asas. Itulah hmm. kita akan nak selesaikan mencari jalan dan strategi bagaimana masa depan kita boleh membina sesuatu yang lebih Uh, berdaya tahan dan juga pada masa sama mesra alam hmm. supaya tidaklah berlaku lagi jalan dah baru siap kena ya. korek hmm. lepas korek nanti kualiti hmm. uh, bagus jalan jadi tak tak cantik hmm. Hmm. Ha, jadi eh, akhirnya eh, ini tidak memberi kemudahan pada rakyat kita keselesaan pada rakyat kita matlamatnya ialah untuk memberi kesejahteraan keselesaan keselamatan pada rakyat okay. jadi benda-benda macam inilah kita dekati dan salah satu lagi pendekatan kita ialah melalui digital Uh -huh. masa depan ialah digitalisation iaitu uh, construction uh, revolution 4.0 jadi kita nak menyediakan, menyediakan supaya construction industry players ini akan bersiap-siaga untuk Uh, berhadapan dengan cabaran baru dengan menggunakan teknologi teknologi baru digital dan juga Construction Revolution 4.0 ini. Okey. Yeah. Apa yang disebutkan oleh Datuk Seri untuk kita menyimpulkan bagaimanakah yang boleh diaspirasikan ataupun yang boleh diilhamkan oleh pihak Kementerian Kejururayaan untuk memastikan projek-projek pembangunan dan juga pembinaan ini adalah satu bersandarkan kepada integriti dan juga bersandarkan kepada nilai-nilai integriti itu sendiri. Apakah mungkin janji daripada pihak Kementerian Kejururayaan Datuk Seri? Integriti, bila kita katakan integriti, banyak perkara. Satu mm -hmm. dari segi proses, yeah. kedua dari segi sistem, Satu, ketiga daripada nilai kemanusiaan itu sendiri mm -hmm. yang berpegang kepada norm, uh, nilai dan norma yang yang sangat baik uh, termasuklah yang uh, bila kita kata uh, untuk mendekati SPRM. Dari segi SPRM ni kita nak pastikan ketelusan menutup ruang hmm. untuk berlakunya rasuah dan sebagainya hmm. integriti dari segi uh profesionalisme. sebab bila kita membina ianya kenalah dibina mengikut kualiti standard yang kita tetapkan supaya integriti bangunan dan jalan itu sendiri akan uh, tahan uh, dan dan ianya uh, memenuhi uh, ekspektasi bukan sahaja kita sebagai pelanggan tapi lebih utama ekspektasi daripada pengguna jalan raya itu mm -hmm. sendiri insyaallah insyaallah sama-sama kita realisasikan hasrat aspirasi keluarga Malaysia Kementerian Kerja terima kasih sekali lagi Yang Berhormat Datuk Seri Haji, Haji Yusof Menteri Kerja kerana bersama dengan kami terima kasih pihak Kementerian Kerja Raya untuk membawakan gagasan tentang aspirasi keluarga Malaysia, Kementerian Kerja Raya. Hmm. Uh, seterusnya kami ingin bawa anda ke Met Malaysia untuk kita tinjau ramalan cuaca hari ini bersama dengan rakan penyampai di sana. Silakan. Silakan.